Alhamdulillah pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah, kerana Allah Ta'ala masih memberikan peluang rahmat dan taufiknya kepada kita untuk kita hadir ke rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini. Kita mengabdikan diri kepada Allah, menjunjung titah perintah Allah, dan mudah-mudahan pengabdian diri kita pada malam ini Allah Ta'ala terima sebagai salah satu amal yang soleh yang kita akan bawa balik bertemu dengan Allah Ta'ala bila-bila masa daripada sekarang. Kerana tuan-tuan, mati tidak mengenal usia, mati juga bukan syaratnya sakit, dan mati juga tidak mengenal tempat ataupun waktu. Jadi sebagai orang yang beriman pada Allah, kita yang diutuskan kepada kita Rasul, Nabi, maka diperingatkan kepada kita supaya kita bersiap sedia untuk menghadapi kematian. Hadapi kematian perkara yang Allah Ta'ala pasti akan lakukan kepada kita. Mati perkara yang wajib kita tempuh. Kerana apa? Kita telah pun hidup di atas dunia ini. Saya mulakan mukadimah tadi dengan membaca ayat yang selalu kita dengar. Saban waktu kita dengar ayat ini, baik dalam tazkirah, baik dalam kuliah, baik pada hari Jumaat Tok Imam, Tok Khatib baca di atas mimbar, memperingatkan kita bahawasanya kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan menemui kematian. Nah, semua orang yang bernyawa atas dunia ni mati. Yang namanya nyawa bukan hanya manusia. Di sana ada tumbuh-tumbuhan, di sana ada binatang, nah, di sana ada jin iblis, malaikat, hatta virus, satu makhluk yang halus yang kita tak nampak, dia juga adalah makhluk Allah, dia juga bernyawa, dan setiap yang bernyawa ini pasti akan menemui kematian. Nah, pasti akan menemui kematian. Jadi bila mana kita hidup, bermakna kita akan mati. Dan kita setelah mana kita mati, nah, kita akan melalui perjalanan yang panjang selepas daripada ini. Kita duduk di atas dunia, ini perjalanan yang ketiga dalam hidup kita. Lepas ni tuan-tuan, ada beberapa lagi alam yang panjang. Nah, alam dunia ni di antara alam yang pendek selepas daripada alam rahim. Alam pertama yang telah kita tempuh selesai, alam ruh. Nah, semua kita yang pernah bertemu atas dunia ni, kita pernah bertemu di alam ruh. Nah, alam ruh kita telah tinggal lama, kita pun tak tahu bila kita berada di alam ruh, bila kita diciptakan di alam ruh. Nabi SAW adalah ruh pertama yang diciptakan oleh Allah. Tak ada langit, tak ada bumi lagi, tak ada makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang lain. Allah Ta'ala dah ciptakan ruh Nabi SAW. Nah, tapi Nabi, nah, diutus Nabi lambat berbanding dengan Nabi Adam AS, lambat berbanding daripada Nabi Allah Ibrahim AS, lambat berbanding Nabi-Nabi yang lain. Dan Nabi digelar sebagai khatimun nubuwah, penutup bagi segala kenabian. Namun rohnya dicipta awal oleh Allah Ta'ala. Baik, jadi kita dulu ke siapa dulu diciptakan alam roh? Wallahu alam, kita tak tahu. Cuma kita pernah bertemu di alam roh. Selesai kita berada di alam roh, kita diganjakkan oleh Allah, kita berpindah alam, kita dibawa berjalan oleh Allah, kita duduk sebentar singgah di rahim ibu kita, rahim mak kita. Kita duduk di alam yang paling pendek di antara alam-alam yang diciptakan oleh Allah. Alam rahim ni antara alam yang paling pendek. Kita hanya hidup di alam rahim ni lebih kurang 9 bulan. Nah, ada yang awal lagi daripada tu, ada yang lebih 9 bulan, 10 hari dan lain-lain. Nah, jadi duduk di alam rahim ni, hidup tak tuan-tuan? Hidup. Nak tak percaya tuan-tuan dan isteri tuan-tuan mengandung, pergi cek ke doktor. Doktor kan scan, nampak baby bergerak. Tak nampak baby bergerak. Baby tadi makan makanan yang dia makan. Dia bernafas macam mana tuan-tuan? Ini kuasa Allah Ta'ala, kita tak tahu. Namun hidup tak?
hidup. Cukup waktu, cukup tempoh dia sampai takdir Allah Ta'ala datang kepada kita. Kita diganjakkan oleh Allah, dipindahkan oleh Allah Ta'ala. Lahirlah kita ke atas dunia ni. Marilah kita atas dunia ni. Duduk di atas dunia ni pula tuan-tuan, tak tahu berapa lama kita akan duduk. Tuan-tuan boleh bagi jaminan kat saya, tuan-tuan akan hidup berapa lama atas dunia ni? Ada manusia yang duduk atas dunia ni sehari je tuan-tuan. Jangan kata sehari, sejam pun ada. Ada yang hidup lama, digelarkan oleh Allah Ta'ala sebagai minal munzarin. Minal munzarin ni siapa tuan-tuan? Tuan-tuan tahu belakang dah, ulang kaji balik je. Hari ni di masjid ni tiap-tiap hari ada kuliah. Saya ulang benda yang ustaz-ustaz sebut balik je. Ingat balik benda yang kita mengaji. Ada di sana makhluk yang Allah Ta'ala jadikan dia ni sebagai minal munzarin. Di antara makhluk yang Allah Ta'ala panjangkan umur. Nah, umur dia panjang. Contohnya siapa dia? Dajjal. Dajjal ni tuan-tuan minal munzarin. Dia di antara makhluk yang umur dia panjang. Ada lagi tak Dajjal tuan-tuan? Ada dah. Dah. Sahabat Nabi pernah bertemu Sayyidina Tamim Ad-Dari radhiyallahu taala. Pernah bertemu. Sahabat Nabi pernah bertemu. Nabi dengan kita ni tuan-tuan 1400 tahun. Nah, mengikut sebagian ulama sebut, bila Dajjal diutuskan oleh Allah ataupun diciptakan oleh Allah pada zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Nah, Nabi yang mula-mula memperingatkan tentang Dajjal, Nabi Nuh alaihissalam. Lama dah. Nah, dia akan keluar bila tuan-tuan? Dia akan keluar di akhir zaman membawa fitnah yang maha dahsyat. Nah, hidup dia berapa lama tuan-tuan? Tak tahu hidup dia berapa lama, tapi dia akan dibunuh oleh Nabi Isa alaihissalam. Nak kira hitung umur dia, kita tak tahu berapa umur dia. Lama tuan-tuan dia hidup. Takut tak Dajjal ni ustaz? Takutlah. Tara Nabi pun minta kita jauh. Tara Nabi pun selalu minta kita amal doa. Selepas sahaja kita selesai membaca tahiyat, Nabi selalu lazimi membaca 4 doa. Pertama, Nabi suruh kita baca, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa fitnatihi. Ya Allah, ya Tuhanku, jauhkanlah aku daripada azab kubur dan fitnah-fitnahnya. Wa a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, ya Tuhanku, jauhkanlah aku daripada azab neraka jahannam. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Ya Allah, ya Tuhanku, jauhkanlah aku daripada fitnah hidup dan fitnah kematian. Wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, ya Tuhanku, jauhkanlah aku daripada fitnah dajjal. Tuan-tuan, Nabi sendiri doa dalam sembahyang dia. Takkanlah kita ni, kita bukan Nabi, kita ni siapa? Tak minta doa pada Allah untuk jauh daripada makhluk yang namanya Dajjal. Dajjal ni tuan-tuan minal munzarin, umur dia panjang. Tapi dia mati tak tuan-tuan? Mati. Nah, dia takkan hidup berterusan, semua akan mati. Nah, siapa lagi minal munzarin? Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam, dia mati lagi tak? Tak. Dia diangkat oleh Allah Ta'ala naik ke langit. Dan dia akan turun untuk membunuh Dajjal, menyempurnakan tugasnya yang telah diamanahkan oleh Allah Ta'ala. Selepas membunuh Dajjal, dia akan memimpin dunia, memerintah dunia, dan dimatikan oleh Allah Ta'ala, diwafatkan oleh Allah Ta'ala selepas daripada itu. Itu semua cerita ke zaman. Tapi ada tak makhluk yang namanya minal munzarin ni? Ada. Siapa lagi? Nabi Khidir alaihissalam. Nah, ni orang yang namanya minal munzarin. Tapi kita ni minal munzarin kah? Tak. Kita ni bukan minal munzarin. Kita tak ada apa-apa jaminan pun oleh Allah Ta'ala berapa lama kita akan hidup. Sebab itulah kita ni mesti siap sedia untuk mati. Nah, kerana selepas daripada mati ni, tak ada dah mati. Mati ni salah satu pintu untuk kita menuju ke hari akhirat. Sekali je kita mati. Nah, sekali je. Tapi nak menghadapi kematian itulah satu perkara yang sangat-sangat sulit, sangat-sangat takut. Akhir zaman orang mula lupa tentang kematian. Sibukkan dia dengan perkara-perkara yang namanya keduniaan. Nah, dia sangat tak suka bila mana kita sebut pasal mati.
Dia sangat benci dengan pasal mati, dan dia cepat-cepat melupai perkara yang namanya kematian. Kenapa? Sebab mengingati kematian ni bukan satu perkara yang seronok. Dia tak seperti mana lagu-lagu, dia tak seperti mana cerita-cerita yang menghiburkan kita. Tak. Tapi orang yang beriman, orang yang dekat pada Allah, orang yang cerdik, orang yang selalu ingat pada mati.